Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khairuddin dari Pusat Ilan Counseling. Hari ini akan berkongsi dengan anda tentang technical tips bagi video resume. So, sebagaimana telah anda ketahui, video resume ini telah mendapat arahan daripada KPM, iaitu pemakluman pelaksanaan CV video bagi pelajar tahun akhir universiti awam. Inilah dia punya surat telah dikeluarkan oleh KPM, okay, yang mengarahkan supaya pelajar menguploadkan video resume di portfolio masing-masing. Okay. So, video resume ni lah keperluan lah, terutamanya kepada pelajar tahun akhir dalam proses untuk memohon kerja. Video resume ni bukannya sebagai pengganti kepada normal video normal resume yang sebelum ni. Ialah sebagai added value ataupun tambah nilai untuk memudahkan lagi urusan memohon kerja. So, di samping kita hantar video resume normal resume untuk memohon kerja, kita juga hantar video resume. Ini akan memudahkan urusan pihak HR untuk membuat penilaian terhadap permohonan. Kajian menunjukkan lebih kurang 80% HR akan melihat video resume. So, tendensi untuk mendapat perhatian HR tu lagi tinggilah berbanding kita hanya hantar normal resume. Okay, so hari ini kita akan bincang lebih detail tentang technical tips dalam penyediaan video resume. Okay, pertama sekali dalam proses penyediaan resume adalah penyediaan skrip. Okay, penyediaan skrip ni boleh buat pelbagai cara lah. Boleh buat sendiri, okay, boleh mohon bantuan kawan, minta bantuan pensyarah, kaunselor. Antara tips yang saya boleh share di sini lah, anda boleh menggunakan platform Next Profiling Career Next. Okay. Anda siapkan Next Career Profiling tu. So, dari situ anda boleh pick up keyword-keyword yang bagus yang dicadangkan juga dalam Next Profiling tu untuk digunakan sebagai skrip dalam penyediaan video resume tu. Okay, so boleh pick up dia punya keyword-keyword yang bersesuaian, masukkan dalam skrip. Okay, kemudian skrip tu boleh minta check kepada kaunselor dan juga mungkin pensyarah di fakulti dalam proses penyediaan video resume. Okay, so setelah siap punya skrip, telah diperbetulkan dia punya grammar semua dan konten-konten yang sesuai, boleh mulakan dengan penyediaan storyboard. Okay, sebelum penyediaan storyboard, saya tunjuklah sample skrip yang dalam proses. Okay, ni contohnya sample skrip yang disediakan oleh pelajar dan kemudian diperbetulkan oleh kaunselor di Pusat Kejayaan dan Kaunseling. Okay, ini lagi contoh lagi skrip yang disediakan. Okay, siap skrip, kita buat storyboard. Okay, storyboard ni amat penting dalam proses penyediaan video resume, kerana dia at least boleh mengawal daripada segi konten yang nak disediakan dan juga segi masa yang diperuntukkan dalam video. Contohnya, kita dah plan video resume ni nak buat dalam masa 2 minit sahaja. So, okay, video resume ni kalau boleh jangan panjang sangat, maksimum 3 minit sahaja. Tapi nak cantik dalam lebih kurang 1 minit setengah ke 2 minit lah. Maksudnya kalau kita plan 2 minit, kalau dia terlebih pun mungkin dia pergi 2 minit setengah. Kalau dia terkurang pun 2 minit setengah. So, dalam range yang sesuai. So, kita boleh prepare untuk buat storyboard. Dalam storyboard tu, kemudian kita boleh plan daripada storyboard apa props yang nak digunakan, apa music yang nak digunakan, apa logo-logo yang nak digunakan, arrangement macam mana, supaya kita tidak keluar daripada kita punya planning asal. Okay. So, ini saya tunjukkan contoh storyboard oleh yang disediakan oleh pelajar. Okay. Dalam kes ni, pelajar ni dia buat beberapa kotak untuk storyboard. So, ada lebih lagi. So, mungkin kita boleh mungkin 6 ke 10. Contohnya, kalau katakan kita buat 10 kotak untuk storyboard ni, then arrangement dia mungkin setiap shot satu kotak ni kita buat arrangement, katakan kita buat rakaman lebih kurang 10 ke 15 saat. So, kalau ada 10 kotak, so kita dah ada
lebih kurang seminit setengah. Okay. Dan daripada sini kita boleh plan juga apa yang kita cakapkan, skrip apa yang kat sini, peletakan subjek utama masa recording, nak duduk tengah ke, nak duduk tepi ke, kanan ataupun kiri. Ini penting supaya kita dah plan daripada awal kat mana. Lepas ni sebab bila dah kita buat editing, mungkin kita nak masukkan logo-logo, nak masukkan gambar, nak masukkan props untuk menarik minat lagi punya video resume. Okay, so storyboard amat penting. Okay, so storyboard ni boleh di buat arrangement, bincang dengan counselor, pemensyarah, bersesuaian dengan syarikat yang kita nak minta hantar resume, video resume nanti. Okay, so daripada storyboard ni dah siap storyboard, barulah kita prepare untuk untuk alat rakaman. Okay, untuk alat rakaman ni boleh digunakan pelbagai. Boleh guna video kamera, boleh guna kamera mirrorless kamera, ataupun boleh guna kita punya phone. Okay, apa saja alat rakaman boleh digunakan, tapi sebaiknya dengan supaya menghasilkan kualiti audio visual yang bagus. So yang bagus yang sekarang mungkin kita boleh gunakan alat perakam video dan mungkin kamera mirrorless. Dengan adanya pencahayaan yang bagus, lighting, ada extra lighting, ada extra mic supaya suara kita lebih jelas. Okay, nak guna phone pun boleh, tapi nak guna phone ni kena tahulah, mungkin kena buat rakaman tempat yang sunyi sikit, kurang ada gangguan suara lain, background yang clear, cantik, supaya kita pun rasa senang nak buat editing. Okay, sebab bila dengan buat dengan phone ni ada sedikit panggil limitation lah. Boleh buat tapi plan elok-elok. Mungkin dia bagi sound pun tak berapa jelas, so boleh pakai extra mic juga bila dengan phone. Okay, boleh pakai phone, it's okay. Dan pakat lah kan, kawan kita ataupun pakat dengan kita punya pensyarah. Okay, so antara peralatan lain yang juga boleh digunakan semasa rakaman, kena standby ada extra mic, ada extra lighting, ada kawan-kawan yang boleh membantu. Mungkin kalau kita susah nak ingat skrip yang panjang ni, kita boleh buat kad-kad-kad belakang kamera tu. Kita boleh prepare mungkin whiteboard, letak, kita tampalkan kita punya skrip belakang tu macam ni kan, jadi skrip baca. Tapi kalau nak baca skrip ni, kena ingatlah mungkin eye contact, kena jaga eye contact tu. Macam kita baca skrip tu tak boleh, kita kena ada contact body language yang bagus supaya menarik minat majikan terhadap punya video resume. So dah settle kita punya peralatan ni, kita kena mengambil kira juga background ni, belakang ni. Elakkan background belakang yang messy, yang penuh dengan peralatan ke, atau kalau buat dalam college, ada baju tergantung belakang ke, ada kawan-kawan lalu belakang ke apa semua. Sebaiknya nak memudahkan proses editing nanti, gunakan belakang home background yang clean. Supaya nanti kalau kita nak tak, contohnya nak tak logo ke, nak tambah kat sini, nak tak contohnya nak tak, contohnya macam kita gunakan software apa, logo software macam Adobe Photoshop, Adobe Premiere, Vegas Pro ataupun SPSS, kita masukkan logo kat sini ataupun logo kat sini. So jika kita gunakan background clean, yang clear, dia memudahkan urusan kita. Dan mungkin juga nak masukkan, contohnya kalau you mungkin sebagai pelajar art and design, ada menghasilkan artwork, boleh share macam mana nak letak artwork kan. So nak letak artwork, nak letak gambar artwork kat sini, so ada space yang cantik untuk artwork. Ataupun kalau you nak sambung, nak mungkin top up dengan video lain, mungkin contohnya nak menunjukkan contoh video you aktif, aktiviti community, masukkan video sebelah sini maksudnya. So itu pentingnya latar belakang, background yang clear untuk memudahkan proses editing nanti. Okay, dah prepare kita punya latar belakang yang baik, alat rakaman dah ready, storyboard dah siap, kita punya skrip pun dah siap. Props pula, props penting juga sebagai nilai tambah untuk menarik minat lagi majikan kita. So props ni macam-macam lah, kita boleh masukkan kalau macam tadi hasil kerja ke, ataupun punya FYP punya presentation ke, ataupun apa-apa yang boleh digunakan lah. Ataupun kalau memang you sebagai ahli muzik, jadi mungkin boleh bawa alat muzik sedikit, show you punya talents dalam muzik tu sebagai props. Okay, dah siap tu semua, kita pun membuatlah proses rakaman video. So bila seterusnya, bila proses rakaman video ni, pastikan dalam keadaan
yang terkawal, lightingnya tiada gangguan luar, tak ada suara-suara yang boleh mengganggu suasana yang tak selesa. Sebab kita nak boleh daripada segi yang daripada segi penampilannya, nampak profil, kalau boleh pakaian yang memang dah nak pergi interview lah. Siap dengan blazer, dengan tie, apa-apa semualah, daripada semasa buat rakaman tu. Okay. Untuk memudahkan lagi, kalau boleh buat dalam grup. Boleh ada kawan yang memerhatikan, mungkin kita ada tersalah silap dari segi sebutan, kita punya eye contact, body language, boleh ambil semula. Kawan yang handle kita punya kamera, recording, buat test dulu, check suara okey ke tak okey, check lighting. Nak memudahkan is buat dalam grup. Buat seorang ni susah sikit. Mungkin kita pakatlah dua orang, tiga orang kawan-kawan kita, mungkin dipantau oleh kaunselor ke pemasyarah dalam membantu buat rakaman tu. Dah siap buat rakaman semua, proses seluruhnya, seterusnya ialah proses editing. Proses editing video resume ni kita boleh gunakan pelbagai software. Ada yang bayar dan ada juga yang free. Okay. Boleh guna Adobe Premiere, Final Cut, Sony Vegas Pro, Lightroom. Okay, lepas tu nak gunakan yang dalam phone pun boleh. Apps dalam phone kita ada Quick, ada Splice, ada InShot, Filmora. So boleh guna pelbagai software. Cuma kalau yang free ni kadang-kadang ada isu, bila kita siap video, bila kita save tu dia akan ada watermark. Ada contohnya Filmora. Filmora ada dua. Kalau yang free, bila kita siap dia akan ada logo Filmora bawah ataupun atas dekat kita punya video. Tapi kalau kita yang berbayar, bila dah siap kita buat rendering tu, dia tak ada logo Filmora. So sebabnya kalau boleh yang tak ada logo lah, sebab itu mungkin boleh distract juga. Ataupun boleh guna InShot. InShot is okay, dia tak ada logo, so boleh free, boleh download dia punya apps. So proses editing ni, kalau you rasa memang tak boleh, boleh minta bantuan dengan kawan dekat yang dekat fakulti design dan semua tu, mungkin boleh hire professional punya videographer. So dalam proses editing ni, you kena check lah dengan punya storyboard plan awal, punya time frame dia, masa mana nak masuk dia punya music, nak masukkan dia punya logo, nak tambahkan you punya prop tu, kena align dengan you punya storyboard tu, supaya tak lari dia punya timing dia, tempo lagu dia. Okay, kalau masukkan lagu atau background music, pastikan music tu, background music tu tidak terlampau kuat bunyinya sampai tenggelam you punya suara. Boleh dimasukkan muzik tapi jangan kuat sangat. Dan pastikan muzik tu bersesuaian dengan you punya action, dengan you punya apa yang nak ditunjukkan, sinkronas. Pastikan lagu rancak tapi gambar slow je macam tu. So pastikan sinkronas. So dah bila siap editing, tunjuk kat kawan dulu, tunjuk dekat pensyarah hostel, supaya mereka komen dan boleh buat re-edit semula sehingga kita puas hati, barulah kita hantar tu rendering, finalize punya video tu. So dah siap semua editing proses, dah puas hati, masuk lagu, masuk apa semua, kita boleh save lah. So pastikan bila save video tu dalam format yang sesuai untuk kita upload online. Formatnya tidak terlalu besar untuk dihantar email, formatnya tidak terlalu besar untuk kita nak masukkan dalam Facebook, dalam Instagram, dalam YouTube, dalam LinkedIn. Okay. So daripada video asal tu, kita mungkin kena save beberapa format yang bersesuaian lah. Okay. Okay, selepas tu baru kita upload online. So dah bila upload online, kita boleh copy dia punya, contohnya kalau kita upload dekat kita punya YouTube, kita boleh copy dia punya link tu, hantar, buat attach sekali dalam email kita, dalam video email, send dekat HR. Okay. So itulah sebuah sedikit technical tips dalam. Okay, so setelah siap kita upload online semua, so kita boleh mula share kita punya video tu dalam secara online lah, dekat Facebook ke Instagram, LinkedIn apa semua. Dan selepas tu mungkin boleh juga kita simpan punya video dalam kita punya Google Drive, untuk memudahkan kita nak send ke mana syarikat lagi selepas tu. So sebelum saya habiskan saya punya sharing, so perlu diingat satu lagi dalam penyediaan ataupun penyediaan video dan technical stick, ialah first kali prepare kita punya script. Kita dah siap script, minta kawan check ataupun counselor check ataupun
pensyarah cek, pastikan dari segi grammar dia apa semua, sebutan apa semua, content dah puas hati dengan skrip, buat kita punya storyboard. Storyboard ni penting ya. Storyboard sesuaikan dengan kita punya skrip. Dah siap storyboard, baru prepare peralatan apa yang sesuai nak digunakan, nak guna extra light ke, extra mic ke, video rakaman ke, nak pakai mirrorless ke, iPhone ke, phone ke, boleh juga guna. Then kita cari lokasi yang sesuai, dalam office ke, kat college ke, yang sebabnya punya background yang clean. Lepas tu prepare kena props yang nak digunakan, prepare siap-siap sini, susun apa semua. Lepas tu barulah kita mulakan rakaman. Rakaman ni minta dengan kawan kita tolong apa semua. Then kita buat editing, dah siap editing barulah kita upload online. Okay. So sekian sahaja sharing saya pada hari ini tentang technical tips persediaan video Zoom. Saya harap video ini boleh memberi gambaran kepada anda semua tentang macam mana dan apa yang perlu persediaannya dalam penyediaan video Zoom. So untuk keterangan lanjut, mohon anda semua boleh like ataupun share, follow punya YouTube Career Counseling Center UITM. Dan insyaAllah akan ada banyak lagi video-video lain yang akan saya dan juga konselor daripada pusat pelayanan konseling akan share bersama anda semua. Okey, sekian saja. Assalamualaikum dan salam sejahtera.